我都亲身看见。有时闻到啲嘢咪？我哋啲阿咪班系，咪班人啊，闻到我哋好多同事咁样答你就系。咪哥啊，咪哥，班人嘛，班嘛，多个只，多个只阿班。masuk dalam tiga suku, masuk dalam skip tiga suku. Mereka ini calon sini, calon sini, seberang kaya, calon. Jom Wingit. You dah baca Chinese paper? Jom Wingit. Jom Wingit, tiga-tiga bahasa memang bagus dalam tiga-tiga bahasa. Bahasa Mandarin, bahasa Malaysia, Inggeris dan sikit-sikit tapi. Bahasa Jawa pun boleh sikit-sikit. Hey,